Sebuah kedai emas yang terletak di tingkat bawah pusat membeli belah Wisma Merdeka, Kota Kinabalu, Sabah dirompak seorang lelaki sekelip mata. Dalam kejadian jam 1.30 tengah hari tadi, suspek yang didakwa memakai topi, pelitup muka dan bersarung tangan tiba-tiba muncul dengan bersenjatakan penukul besi. Menurut saksi, suspek masuk ke kedai berkenaan sebelum tiba-tiba memecahkan cermin meja rak perhiasan barang kemas. Suspek kemudian melarikan beberapa utas barang kemas lalu dikejar pemilik kedai namun gagal. Ketika kejadian, keadaan di pusat beli belah itu lengang dan kebanyakan pekerja dan pemilik kedai berhampiran juga tidak menyedari kejadian berlaku. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Muhammad Zaidi Abdullah berkata, polis masih menjalankan siasat terlanjut bagi mengenalpasti suspek serta jumlah kerugian. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta menghubungi pihak polis untuk membantu siasatan.